Saya menggunakan clear silikon yang senang didapati di hardware. Pada yang belum subscribe lagi, sila subscribe sekarang ya, kerana banyak lagi video-video menarik yang bakal saya keluarkan. Terima kasih. Hari ini saya nak buat mall berbentuk Oreo. Ambil beberapa keping Oreo dan krimnya yang kat dalam tu dibuang ya. Masukkan clear silikon ke dalam tepung jagung dan uli secara perlahan-lahan sehinggalah ia menjadi satu dough yang tidak melekat pada tangan. Kemudian letak dalam bekas yang sesuai. Jika doughnya tidak mencukupi, anda boleh menambahkannya, tetapi mestilah secara cepat kerana silikon apabila dah jadi dough, dia cepat mengeras. Pastikan dough itu betul-betul rata dan padat.
Ambil Oreo dan tenggelamkan dalam silikon yang dah dijadikan dough tadi. Tekan perlahan-lahan pada Oreo kerana Oreo senang pecah. Jika ada ruang yang kosong, tanamkan saja apa saja yang anda ingin jadikan ia sebagai mall. Jang, jang, jang. Inilah hasilnya selepas kering. Mall ini sangat tahan lama kerana saya sudah menggunakannya selama bertahun-tahun. Apa kata hari ini kita test mall ni dengan menggunakan lilin? Dah jadi pun Oreo kita kan? Tapi Oreo saya ni warnanya agak pudar. So next time tambahkan warna lebih pekat sedikit. Pasti cantik. Bye. Kita jumpa di video yang seterusnya. Selamat mencuba.